Shalom. Mari kita berdiri untuk memulakan kebaktian kita pada pagi ini. Sebelum itu mari kita mulakan dengan doa. Bapa Surgawi, Allah yang penuh kasih dan karunia, kami bersyukur Tuhan atas kesempatan untuk kami melayan-Mu satu hari lagi pada pagi ini. Tuhan, segala puji syukur kami berikan kepadamu, dan di mana Engkau akan menjaga, memelihara kami, dan memimpin hidup kami sepanjang minggu yang lepas. Pagi ini kami datang Tuhan, untuk menyembah-Mu, untuk memuji-Mu, memuliakan nama Engkau, serta menerima berkat dan janji-janji yang telah Kau sediakan untuk kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semua jemaat yang hadir pada pagi ini. Biar Engkau mengurapi setiap orang yang datang dengan kuasa kasih-Mu, kuasa keselamatan, kuasa kesembuhan. Biar yang lemah akan dikuatkan, yang sakit akan disembuhkan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Mari Roh Kudus, mari Tuhan, biar Engkau yang berbicara di tempat ini, saat ini, dan biar Engkau yang berkarya, yang Engkau bertanda di tempat ini. Kami serahkan kebaktian ini ke tangan-Mu dari awal hingga akhir pada hari ini. Segala puji syukur kami berikan kepada-Mu. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita memulakan dengan lagu pembukaan. Shalom semua. Shalom. Anda siap untuk memuji Tuhan? Amin. Shalom semua dan salam sejahtera, dan semoga Tuhan akan terus memberkati kamu semua. Pada hari ini marilah kita bersama datang ke hadapan Tuhan
dan bersama menanyakan dan juga menyerahkan semua doa kita untuk kebaktian pada hari ini. Dalam buku sembahyang, muka surat yang ketiga, bersama, Tuhan berserta kamu dan berserta kamu juga. Doa untuk kesucian, marilah kita nyatakan bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan-Mu, semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu yang kudus dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita bersama menyatakan kemuliaan. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Nya di bumi. Tuhan Allah, Raja di syurga, Allah dan Bapa yang maha kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau kerana kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah, yang menanggung dosa dunia. Kasihanilah kami, Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi, Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Doa khusus untuk minggu ini. Doa khusus untuk minggu kedua sebelum minggu kedatangan. Marilah kita nyatakan bersama. Tuhan yang berbelas kasihan, Engkau telah mengutus para nabi untuk memberitakan pertobatan dan menyediakan jalan bagi keselamatan kami. Berikan kami rahmat untuk memperhatikan amaran-amaran mereka dan untuk meninggalkan dosa-dosa kami, supaya kami dapat menyambut kedatangan Yesus Kristus, penebus kami dengan sukacita, melalui Dia yang hidup dan memerintah bersama-Mu, dan bersama dengan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita masuk ke dalam puji dan sembah.
Mempertemukan kami ya Tuhan, dan lindungilah kami ya Bapa. Haleluya. Kasih yang terindah
Shalom. Shalom. Bacaan pertama diambil dari Zefania bab 1 ayat 7, 12 hingga 18. Zefania bab 1 ayat 7 dan ayat 12 hingga 18. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah, sebab hari Tuhan sudah dekat. Sungguh Tuhan telah menyediakan perjamuan korban dan telah menguduskan para undangannya. Ayat 12. Pada waktu itu aku akan menggeledah Yerusalem dengan memakai obor dan akan menghukum orang-orang yang telah mengental seperti anggur di atas endapannya dan yang berkata dalam hatinya, Tuhan tidak berbuat baik dan tidak berbuat jahat. Maka harta kekayaannya akan dirampas dan rumah-rumahnya akan menjadi sunyi sepi. Apabila mereka mendirikan rumah, mereka tidak akan mendiaminya. Apabila mereka membuat kebun anggur, mereka tidak akan minum anggurnya. Sudah dekat hari Tuhan yang dekat itu, sudah dekat dan datang dengan cepat sekali. Dengar, hari Tuhan baik, pahlawan pun akan menangis. Hari kegemasan hari itu, hari kesusahan dan kesulitan, hari kemusnahan dan pemusnahan, hari kegelapan dan kesuraman, hari berawan dan kelaman, hari peniupan sangkala dan bukit tempur terhadap kota-kota yang berkuku dan terhadap menara penjuru yang tinggi. Aku akan menyusahkan manusia sehingga mereka berjalan seperti orang buta sebab mereka telah berdosa kepada Tuhan. Darah mereka akan tercurah seperti debu dan usus mereka seperti kain. Mereka tidak dapat diselamatkan oleh perak atau emas mereka pada hari kegemasan Tuhan. Dan seluruh bumi akan dimakan habis oleh api cemburunya. Sebab kebinasan dahsyat diadakannya terhadap segenap penduduk bumi. Inilah firman Tuhan. Shalom. Bacaan Mazmur diambil daripada Mazmur 90 ayat 1 hingga 11. Bacaan Mazmur diambil daripada Mazmur 90 ayat 1 ayat 1 hingga 8. Allah tempat perlindungan yang kekal, doa besar abad abdi Allah. Tuhan, Engkaulah tempat pertolongan kami turun-temurun, sebelum gunung-gunung dilahirkan dan bumi dan dunia diperanakan. Bahkan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya Engkaulah Allah. Engkau mengembalikan manusia kepada debu dan berkata, kembalilah hai anak-anak manusia, sebab di matamu 1000 tahun sama seperti kemarin apabila berlalu, atau seperti suatu giliran jaga di waktu malam. Engkau menghancurkan manusia mereka seperti ini, seperti rumput yang bertumbuh di pagi berkembang dan bertumbuh, di waktu petang lisut dan lain. Ayat 7. Sungguh kami habis lenyap karena murka dan kerana kehanggaran amarahmu kami terkejut. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan dan dosa yang tersembunyi dalam cahaya wajah. Inilah firman Tuhan. Shalom. Bacaan ketiga diambil daripada buku Perjanjian Baru 1 Tesalonika bab 5 ayat 1 hingga 11. Berjaga-jaga. Tetapi tentang zaman dan masa saudara-saudara tidak perlu dituliskan kepadamu, kerana kamu sendiri tahu benar-benar bahawa hari Tuhan datang seperti pencuri pada malam.
Apabila mereka mengatakan semuanya damai dan aman, maka tiba-tiba mereka ditimpa oleh kebinasaan, seperti seorang perempuan yang hamil ditimpa oleh sakit bersalin. Mereka pasti tidak akan luput, tetapi kamu saudara-saudara, kamu tidak hidup di dalam kegelapan, sehingga hari itu tiba-tiba mendatangi kamu seperti pencuri. Tetapi kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukanlah orang-orang malam atau orang-orang kegelapan. Sebab itu baiklah jangan kita tidur seperti orang-orang lain, tetapi berjaga-jaga dan sadar. Sebab mereka yang tidur waktu malam, dan mereka yang mabuk waktu malam. Tetapi kita yang adalah orang-orang siang, baiklah kita sadar, berbaju zirahkan iman dan kasih, dan berketumpukan pengharapan keselamatan. Kerana Allah tidak menetapkan kita untuk ditimpa murka, tetapi untuk beroleh keselamatan oleh Yesus Kristus Tuhan kita, yang sudah mati untuk kita, supaya entah kita berjaga-jaga, entah kita tidur, kita hidup bersama-sama dengan Dia. Kerana itu nasihatilah seorang akan yang lain, dan saling membangunlah kamu seperti yang memang kamu lakukan. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Sila berdiri untuk bacaan Injil Kudus. Yesus diambil daripada Injil Matius bab 25 ayat 14 hingga 30. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Bab 25 ayat 14 hingga 30. Perumpamaan tentang talenta. Sebab hal kerajaan surga sama seperti seorang yang mau bepergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan yang seorang lain lagi 1 masing-masing menurut kesanggupannya. Lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu. Ia menjalankan uang itu lalu beroleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah lalu menyembunyikan uang tuannya. Lama sesudah itu, pulanglah tuan hamba-hamba itu lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang dan ia membawa laba 5 talenta. Katanya, Tuan, 5 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu. Hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu. Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu. Katanya, Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata Tuhan yang itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara yang kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai tempat di mana Tuan tidak menabur dan yang memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah ini. Terimalah kepunyaan Tuan.
Maka jawab tuannya itu, "Hai kamu hamba yang jahat dan malas. Jadi kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam. Karena itu, sudahlah, seharusnya uangku itu kau berikan pada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerimanya serta dengan bunganya. Sebab itu, ambillah talenta itu daripadanya dan berikan pada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan retak gigi." Inilah Injil Kristus. Shalom semua dan selamat sejahtera. Pada hari ini Tuhan telah memberikan kita sehari lagi untuk berterima kasih untuk apa yang berlaku di sekeliling kita. Tapi malangnya kita tidak dapat datang ke gereja disebabkan oleh tambahan CMCO, di mana kita tidak dapat hadir. Tetapi saya berdoa kita masih lagi dalam iman dan kita masih lagi menunggu untuk perubahan, dan kita teruskan berdoa agar semua perkara ini akan berubah tahun depan. Tetapi kita kena berjaga-jagalah seperti yang Tuhan pun telah memberikan kita akal fikiran untuk menjaga diri kita walaupun musibah yang berlaku di sekeliling kita. Pada hari ini kita telah pun melihat bacaan yang telah diambil daripada Matius 25 ayat 40 hingga ayat yang ke-30. Ayat ini merupakan beberapa tema sebelum minggu kedatangan ataupun minggu Advent. Advent biasanya kita berkata itu adalah minggu kedatangan, di mana kita percaya bahawa kita menyediakan diri kita untuk kedatangan Yesus untuk kali kedua. Dan Christmas adalah merupakan lambang untuk kedatangan Yesus. Dan pada hari ini kita melihat bacaan ini, di mana satu bacaan yang panjang, tetapi kita lihat ada satu cerita tentang apa yang berlaku selepas seorang pemilik ladang ataupun seorang mempilih bisnes ataupun perniagaan yang balik selepas pergi perjalanan yang jauh. Dan cerita ini kalau kita lihat latar belakangnya, dia ditujukan kepada orang Farisi dengan Sadusi yang tidak terima Yesus, dan mereka tidak terima kedatangan Yesus sebagai Mesaya dan akan kedatangan kedua kalinya untuk memberikan penyelamatan. Jadi Yesus telah memberikan perumpamaan ini. Dalam perumpamaan ini kita melihat ada beberapa watak-watak yang penting. Watak yang penting adalah seorang ketua ataupun pengusaha ataupun manager atau seorang yang mempunyai ladang, dan dia telah pun pergi, dan dia telah pergi kepada satu perjalanan yang jauh. Perjalanan jauh ni yang di mana semasa dia pergi, dia berkata bahawa tak ada kepastian bila dia akan balik. Disebabkan tiada kepastian, dia telah memanggil 3 pekerja untuk datang berjumpa dengan dia. Jadi kita lihat satu adalah seorang ketua atau orang yang berkuasa, dan kedua adalah 3 orang pekerja. Dan kalau kita melihat 3 orang pekerja ini telah pun diberikan tanggungjawab. Tanggungjawab mereka adalah untuk menjaga satu harta ataupun pemberian di mana mereka menjaganya sehinggakan seorang yang telah berkuasa itu balik. Jadi dia pergi perjalanan jauh, dia dah telah menyerahkan sesuatu kepada mereka. Seperti itu juga kita pun kadang-kadang orang yang pergi jauh ataupun pergi tempat lain, mereka akan menyuruh kita menjaga rumah dan sebagainya. Jadi kita melihat dia telah pun menyuruh pekerjanya untuk menjaga. Dan dia telah menjaga apa ya? Kita lihat dalam bacaan ini adalah tentang talenta. Talenta adalah
duit. Dia telah pun menyerahkan wangnya dan diserahkannya kepada pekerja untuk menyimpannya dan dia akan kembali. Dan 3 pekerja itu telah pun diberikan 3 wang yang berlainan. Kalau kita lihat dalam pemberian itu, seorang menerima 5 talenta, satu menerima 2 talenta, dan satu menerima 1 talenta sahaja. Kalau kita lihat saudara dan saudari, talenta adalah seperti panggilan Tuhan atau tanggungjawab yang telah diberikan kepada kita. Talenta melambangkan panggilan daripada Tuhan. Bukan semua mempunyai panggilan yang serupa. Setiap orang mempunyai panggilan yang berbeza. Saya adalah father, panggilan saya adalah father. Mungkin kamu tak ada panggilan untuk jadi father, mungkin kamu telah panggil untuk melayani gereja dalam pelbagai pelayanan. Dan kita semua melayani Tuhan yang serupa, tetapi dalam cara yang berlainan atau bahagian yang berlainan. Tetapi semuanya akan membawa kegemilangan ataupun kemaksyuran kepada Tuhan Yesus Kristus. Jadi kita lihat di mana mereka telah diberikan hadiah ataupun talenta untuk dijaga. Seorang telah diberikan 5 talenta, satu telah diberikan 2 dan 1. Walaupun berlainan, kalau kita lihat daripada Jeremia 1:5, kita tahu bahawa semua telah pun dipanggil, telah diberikan pelayanan. Maksudnya 3 orang pun telah diberi. Tetapi dalam Efesus bab 4 dinyatakan, semua panggilan itu berlainan mengikut kehendak Tuhan. Jadi kita tidak boleh gaduh lah, kenapa dia dapat 5, saya dapat 2 dan sebagainya. Tetapi Tuhan memberinya mengikut kehendaknya. Tuhan mempunyai kehendaknya dan Tuhan tahu siapa yang boleh buat apa. Kalau kamu doktor, saya tidak boleh panggil kamu untuk membuat rumah. Atau seorang pembuat rumah atau engineer tidak boleh masuk ke hospital dan merawat pasien. Betul kan? Setiap orang mempunyai peranan mereka berlainan. Jadi kita telah dipanggil dalam tubuh Kristus untuk melakukan bahagian-bahagian. Saya jadi mata, kamu jadi kaki dan tangan dan sebagainya. Jadi kita semua telah pun dipanggil. Tetapi purpose ataupun tujuan kita adalah serupa untuk melayani Tuhan. Jadi kita tahu bahawa perumpamaan ini adalah seperti seorang yang mempunyai panggilan dan telah diberikan tanggungjawab. Dan apa yang berlaku adalah khutbah pada hari ini. Dan kalau kita melihat, selepas kebalikan penguasa tersebut, ataupun ketua, ataupun manager, ataupun penguasa yang mempunyai ladang itu, ataupun perniagaan tersebut, kita lihat bahawa dia telah memanggil 3 orang pekerjanya. Dan kita lihat, 3 pekerja itu datang dan mempersembahkan apa yang telah pun mereka menerima. Saudara-saudari, kita kena tahu bahawa walaupun kita telah diberikan, jangan ingat bahawa pemberian itu percuma. Kamu perlu menunjukkan wang itu ataupun saki-baki ataupun akaun ataupun apa yang telah engkau berlakukan dengan apapun pemberian daripada Tuhan. Tuhan akan meminta kembali apakah tanggungjawab yang telah diberikan kepada kamu. Apa yang kamu telah melakukannya. Kamu telah diberikan satu penghidupan. Hidup kamu yang bagus. Dengan keluarga. Dengan satu pekerjaan. Dengan wang dan sebagainya. Apa yang telah engkau lakukan dengan pemberian itu. Itu yang penting. Apa yang kamu buat dengan kehidupan kamu. Banyak orang mempersia-siakan apa yang telah diberikan oleh Tuhan. Sebelum kahwin, kita kata belum kahwin, Tuhan bagi perkahwinan. Lepas kahwin, kata tak ada anak, Tuhan bagi anak. Bukan 1, 2, bukan lamba anak kita. Lepas tu kata tak cukup duit, Tuhan bagi duit. Dan kita terima semua daripada Tuhan, semua berkat daripada Tuhan. Selepas itu kita lupakan Tuhan. Saudara-saudari, jangan ingat Tuhan akan lupa semua pemberian kepada kamu. Kamu terpaksa menunjukkan apa yang telah engkau lakukan dengan pemberian daripada Tuhan. Sebab itu bila
penguasa itu balik daripada perjalanan yang jauh, kamu kena tahu bahawa dia akan balik. Banyak ingat Yesus mati pergi syurga tak balik. Mungkin saya masih hidup, saya tak akan pergi. Jangan ingat, lepas mati pun kamu kena pergi hadapan Tuhan Yesus. Semua pemberian perlu dikira. Dan Tuhan nak tahu apa yang kamu telah lakukan. Adakah kamu persia-siakan? Banyak orang persia-siakan kehidupan. Perkahwinan mereka, anak mereka, pekerjaan mereka. Sia-siakan semua pemberian daripada Tuhan. Bila kamu datang ke hadapan Tuhan, nak tunjukkan bahawa Tuhan ini pemberian, ini apa yang saya telah buat. Kalau kamu semua kosong, saya rasa habislah kita. Saudara-saudari, kalau kita lihat daripada bacaan ini, 3 orang pun datanglah ke hadapan Tuhan, ke Tuhan mereka atau Tuhan yang mempunyai kekuasaan. Mereka datang dan mereka menyerahkan talenta ataupun wang yang telah diberikan kepada mereka. 5 menjadi 10. 2 jadi 4. 1 masih lagi 1. Dan bila Tuhan itu melihat pekerja mereka, dia berasa sungguh gembira dengan 2 orang itu, ya. Yang 5 jadi 10, yang 2 jadi 4. Dia rasa sungguh gembira. Jadi kalau kita lihat, jangan ingat hanya orang yang membuat besar kepada Tuhan akan diberkati. Yang dapat 2 pun dia dapat 4 saja. Yang dapat 5 jadi 10 pun Tuhan tak indah. Sebab Tuhan memberkati 2 orang pun, ya. Jadi kita membuat yang terbaik kepada Tuhan. Jangan yang kamu ingat kamu tidak diterima Tuhan, kamu rasa rendah sebab kamu tak boleh buat apapun kepada Tuhan. Jangan ingat seperti itu. Pemberian kamu dengan pemberian saya adalah sama. Kita tidak perlu takut. Tetapi kita perlu tahu bahawa pertama sekali Tuhan inginkan kita mempergunakan apa yang telah diberi kepada kita. Perkara yang pertama, Tuhan hendakkan kita menggunakan apa yang telah diberikan kepada kita. Orang yang ketiga malas, dia tidak mau gunakan. 2 orang itu walaupun berlainan, 5, 4, tak kira lah. Dia pergi, dia membawa duit itu, dia ambil risiko. Kan, kalau 5 terus hilang-hilanglah kan. Berapa bahaya kan. 2 kalau hilang saja, tapi 2 jadi 4, 5 jadi 10. Mereka mengambil risiko. Dalam perjalanan keiman kita ada risiko. Tak ada semua pun yang mudah. Tetapi mereka gunakan apa yang telah diberikan kepada kamu. Kamu gunakan apa yang telah diberikan kepada kamu oleh Kristus. Tuhan telah beri kamu akal. Gunakan akal kamu. Tuhan telah berikan kamu hati nurani dan juga pemahaman dan perasaan. Gunakannya untuk Tuhan. Tuhan telah memberikan kamu talenta ataupun semua kebolehan. Tuhan telah berikan kamu duit. Gunakan. Kenapa kita nak simpan? Banyak gereja kata simpan duit. Untuk mana kita nak pakai? Simpan duit. Pakai fixed deposit, pakai simpan duit. Kita gunakan untuk masa hadapan. Saudara-saudari, sekaranglah masa hadapan. Kamu perlu gunakan duit untuk pelayanan Tuhan, untuk misi dan sebagainya. Ini adalah masa yang sesuai. Kamu tahu tak berapa orang yang saya telah pun lawat? Kamu tahu tak berapa orang saya telah pun melawat dan membuat penyembuhan? Semalam ada seorang datang kepada rumah saya. Saya tengah duduk, saya tengah berdoa, bertanya kepada Tuhan. Tuhan, saya banyak perkara yang perlu saya lakukan sebab saya belajar. Saya baru habis 1 master dengan buat bahasa yang baru. Saya kena belajar, kena buat, dan saya kena buat semua perkara dalam gereja. Saya sebagai Tamil Board Chairman dan sebagainya. Banyak kerja. Terlalu banyak. Sehingga kan tidur tak boleh, bangun tak boleh. Kan, banyak perkara. Saya tanya kepada Tuhan, Tuhan, bolehkah saya mendapat rest? Tuhan terus bagi tahu saya tentang seorang.
Dia tunjukkan saya, dia kata dia akan datang jumpa kamu. Saya kata, Tuhan, sudahlah, tired pula. Saya terlalu lemah sudah. Saya nak tidur lah, saya nak rest. Tiba-tiba orang tu datang. Dia kata, saya terlalu sakit. Mak dia kata dia telah dirasuk. Dan dia pula bercakap dalam bahasa orang asal ataupun orang asli. Dan saya kenal tentang demon possess, maksudnya perasukan seperti ini, sebab saya berada di Bidur dulu kan, semua orang asli. Saya terus berdoa, saya bagikan dia air untuk diminum, dan selepas itu saya berikan dia minyak untuk sapu, dan berkata kepada maknya, saya tahu kamu bukan Kristian, tetapi kamu beritahu setiap kali kamu ambil minyak tu, kamu sapu semua badan dia, kamu kata dalam nama Kristus, dalam nama Yesus. Dan saya bersyukur pagi ini budak itu telah pun menjadi baik. Dan saya berkata kepada Tuhan, Tuhan terima kasih. Saya ada talenta-talenta ini yang telah diberikan oleh Tuhan, tapi saya tidak mau gunakan. Saya tidak mau gunakan sebab saya banyak kerja. Saya malas. Saya perlu habiskan itu. Apakah asal panggilan saya sebagai father? Kerja-kerja father adalah perkara pertama. Yang lain perkara kedua. Lain boleh tunggu. Saya rasa lega. Jadi Tuhan inginkan kita lakukan apa yang telah berikan kepada kita. Jangan lalai. Dan baru kita baptize 2 keluarga yang bukan Kristian masuk dalam gereja kita dalam Tamil. Dan kita masih lagi menunggu. Orang menanyakan, bolehkah kami datang ke gereja? Banyak orang menanyakan datang ke gereja, tapi gereja kita tidak boleh buka. Baru hari ini satu keluarga kata, saya nak datang ke gereja kamu. So mereka mendengar tentang gereja kita yang menolong banyak orang. Saudara-saudari, saya rasa saya sudah tahu apakah peranan gereja kita di Ulu Tiram. Gereja kita adalah gereja untuk menolong orang. Kita buat. Itu adalah panggilan Tuhan untuk gereja kita. Kamu jangan rasa malu atau kamu rasa kenapalah perlu kami habiskan duit. Tiba-tiba hari ini semalam 5 orang keluarga panggil saya, kata tolong Tuhan sebab kami Deepavali kamu tak boleh makan dan sebagainya. Banyak orang tidak akan tolong sebab semua pun nak Deepavali kan. Semua pun mana nak cari duit. Saya sungguh bersyukur sebab gereja kita ada juga orang datang. Seterusnya ada seorang memberikan saya lebih kurang RM300 untuk membeli barang-barang. Dan saya nyerahkan kepada 5 keluarga. Dan apakah talenta kamu? Apakah Tuhan perlu kamu lakukan? Apa Tuhan nak kamu lakukan? Gunakan apa yang telah diberikan. Kalau Tuhan kata gunakan anak keluarga buat misi, pergi misi. Buat evangelism, pergi buat evangelism. Berkhotbah tentang Yesus, khutbahlah. Kamu nak pergi berkongsilah. Kamu pandai nyanyi, datang gereja nyanyi. Saudara-saudari, saya ingin nyatakan di sini, gunakan apa yang telah diberikan. Jangan tak gunakan sebab kamu kena beritahu Tuhan apa yang telah engkau lakukan. Perkara kedua, kalau kita melihat, Tuhan berkata, gunakan semua yang telah diberikan dengan berani. Gunakan dengan berani. Use it courageously. Ulangan 33 ayat 27 dengan 2 Samuel 3:7 dinyatakan tentang keberanian kita. Jangan takut bila Tuhan berserta dengan kita. Manusia takut. Saya katakan kita kena ambil risiko. Dan kita melihat bahawa 2 orang itu mengambil risiko. Orang ketiga itu tidak mengambil risiko. Dia malas. Kita pun jenis yang malas kadang-kadang. Sebab kita tidak mau berkongsi dengan Yesus. Kita rasa malu nak berkongsi tentang Yesus. Kalau saudara kita ataupun orang yang kita tak kenal, apa sekerja kita, sekolah kita dan sebagainya, kita tak berani berkata, Yesus adalah Tuhan. Dia pergi sembahyang, kita pun ambil tangan, kita duduk sana sembahyang. Dia letak tangan macam dia letak, kita pun letak. Dia letak macam tu, kita pun letak. Dia letak kepala, kita pun letak. Kita duduk, kita duduk. Sondok, kita, semua kita buat. Sebab kita takut. Sudah ada cross depan saya. Oh, saya takutlah. Takut ambil cross masuk dalam baju.
Apa nama kamu? Oh, tak ada, saya tak ada nama. Takut nak beritahu, nanti orang ingat kamu Kristian. Apa kamu nama lu, kamu jadi Kristian? Kenapa kamu nama lu, kamu Kristian? Kamu tak berani. Apa yang mereka boleh lakukan kalau kamu Kristian? Paling apa dia orang boleh lakukan? Mereka boleh bunuh saya lah. Biarlah mereka bunuh saya. Saya terus pergi masuk syurga, mati syahid untuk Yesus. Bukan mereka saja mati syahid, saya pun mati syahid juga. Saudara-saudari, gunakan dengan berani. Tuhan berikan kamu 100 ringgit. Kalau kamu berani, taruh 100 ringgit kepada Tuhan. Nah, Tuhan akan berikan kami 200 ringgit. Kenapa kita malu? Kenapa kita rasa gundar? Esok tak ada makan. Kalau kamu tanya kepada banyak orang, apakah mukjizat Tuhan telah lakukan? Banyak Tuhan telah lakukan. Mungkin kamu tidak mengalami mukjizat itu. Kenapa kamu tak berani? Tak berani? Tak ada mukjizat. Kita lihat cerita tentang seorang yang cacat duduk di sebelah kolam Siloam. Siloam adalah tempat di mana setahun sekali malaikat akan turun dan akan kacau kolam itu. Dan siapa yang dapat turun dalam kolam itu, mereka akan jadi baik. Dan adalah seorang itu orang yang lumpuh yang tak dapat turun. Tak ada orang nak tolong dia turunkan dalam bertahun-tahun dia duduk sana. Dan satu kali orang tolong dia masuk. Dia terus masuk, dia keluar, dia menjadi baik. Tetapi dia menunggu bertahun-tahun, saudara-saudara. Dia berani tunggu di tepi tempat itu kolam Siloam, supaya tu orang akan menolong dia. Dia mengambil risiko. Bayangkan dia jatuh dalam air, dia tak boleh bangun. Dan setahun sekali saja itu akan berlaku. Dia menunggu untuk setahun itu. Bertahun-tahun dia menunggu. Dia mengambil risiko. Kenapa kamu tak berani? Tuhan telah berikan, tapi kamu tak berani. Dan orang yang seorang itu tahu apa dia buat? Dia pergi korek dan simpan duit itu dalam bawah tanah. Itu adalah perkara yang biasa kita lakukan kalau kita takut. Tak ada salah. Apa yang dia lakukan tak salah. Tapi dia tak berani. Tuhan tidak perlukan orang yang tak berani. Dia nak orang yang berani. Berani mengambil risiko untuk nama Yesus. Orang yang pergi ambil nombor ekor. Kalau kamu tahu nombor tu akan ambil, kamu tahu nombor tu 7373 datang hari ini, kamu terus akan ambilkan. Tapi banyak kita tak tahu, kita ambil risiko kan. Yang kita tahu nombor 1 sehingga nombor 9999 akan keluar. Tak tahu nombor mana. Lebih kurang 999 nombor akan keluar. Tak tahu nombor mana yang keluar. Kamu ambil risiko? Betul tak? Yang itu kamu boleh mengambil risiko. Kenapa kamu tak ambil risiko untuk Yesus Kristus, Tuhan yang mati untuk kita? Kenapa kita tak berani gunakan apa yang Tuhan telah berikan kepada kita? Kenapa kita tak berani? Kenapa kita takut? Kalau ada 10 orang Kristian di sana pergi gaduh dengan orang, kalau mereka tak benarkan kamu buat apapun. Dalam nama Yesus, onward Christian soldiers marching to the war. Tahu lagu itu? Bersemaralah orang Kristus, mari kita berjalan menuju ke peperangan. Berani tak kita pergi peperangan? Peperangan spiritual. Dan kita perlu berani. Dan orang satu tu tak berani. Ketiga, kita melihat daripada itu, kita telah diberikan tanggungjawab dan kita tunaikan tanggungjawab kita. Dan tanggungjawab itu adalah apa yang telah berikan kepada kita. Sebab kalau kamu tunaikan tanggungjawab daripada Tuhan, kamu akan diberi satu impalan ataupun maksudnya satu pemberian ataupun hadiah. Itu hanya akan berlaku bila kamu menghabiskan tanggungjawab kamu. Kalau tanggungjawab itu daripada Yesus, bila kamu habiskan, kamu akan menerima satu hadiah yang paling besar, ganjaran yang tidak ada terkira. Dan apa yang mereka dapat? 2 orang itu telah diberikan lebih daripada yang mereka membuat,
dan mereka telah diterima ke dalam keluarga Tuhan itu. Maksudnya mereka telah bebas sekarang. Mereka tidak lagi hamba abdi. Mereka mempunyai kelayakan kedudukan yang tinggi di dalam masyarakat. Sebab mereka tunaikan tanggungjawab. Kalau kamu dalam Yesus, kalau kamu tunaikan tanggungjawab yang telah diberikan kepada kamu, saudara-saudari, kamu akan menerima ganjaran yang terlalu besar, sehingga kan di hadapan Tuhan kamu adalah terbesar dan semua orang akan datang ke hadapanmu sebab kamu telah tunaikan tanggungjawabnya. Dan jikalau kamu merupakan seorang yang takut, yang tidak melakukannya dan menanam yang telah diberikan kepadanya, dan dia pulangkan apa yang telah diterima, kamu akan ditangkap, akan dibuang ke dalam penjara. Sebab Tuhan tidak menerima orang yang tidak bertanggungjawab, yang tidak menunaikan tanggungjawab. Saudara-saudari, pada hari ini kita mempunyai tanggungjawab yang besar. Sebab kita berada dalam risiko ataupun musibah dalam COVID. Orang mencari Tuhan. Mereka bertanya, mana Tuhan saya? Mana Tuhan saya yang terdapat menolong saya? Dan tanggungjawab kamu adalah membawa Tuhan saya, Yesus, kepada mereka. Dan saya telah pun melakukan dan mengambil risiko dan pergi kepada mereka dan mengkabarkan tentang Yesus. Dan saya bersyukur saya telah menunaikan tanggungjawab saya. Tapi bagaimana pula kamu? Adakah kamu dah bersedia? Adakah kamu seperti orang yang pertama, kedua? Ataupun kamu menjadi orang yang ketiga? Pada hari ini, fikirkanlah. Semoga Tuhan akan berkati kamu dalam semua yang kamu lakukan. Biarlah lakukan yang terbaik kepada Tuhan Yesus Kristus. Tuhan akan memberkati kamu. Buat yang terbaik, minggu ini minggu persepuluhan. Dan saya perlu nyatakan di sini, salah satu tanggungjawab kita sebagai orang Kristian adalah untuk memberikan persepuluhan ataupun persembahan mingguan. Dan kita telah kehilangan banyak wang sebab banyak orang yang tidak datang ke gereja dan telah memberikan persepuluhan ataupun persembahan wang mingguan. Jadi kita mengalami masalah kewangan di gereja. Dan kita telah mengalami masalah kewangan yang teruk disebabkan kami tidak dapat bayar kepada diosis. Dan saya tinggalkan nombor akaun gereja. Tolonglah berikan apa yang boleh kamu berikan. Tunaikan tanggungjawab kamu. Dan kita perlukan duit itu untuk membayar banyak perkara. Dan kamu perlu tahu bahawa sekarang kita menukar two-phase electricity kepada three-phase. Kan menaikkan taraf electricity kita. Dan kita telah diberikan budget, kita telah berikan, kontraktor telah memberikan kita invoice untuk 9,000, lebih kurang 9,000. Dan tiba-tiba hujan, kita lihat dalam kita punya atap kita, kita punya bumbung di sebelah itu rosak di sebelah tepi sebab lama, dan kita lihat bahawa lorong yang atau lohong untuk keluar air telah pun rosak, dan kita cuba untuk membuat baikinya balik dan mempunyai masalah, dan kita telah pun habiskan beribu ringgit. Dan saya bersyukur selama ini Tuhan masih lagi menyayangi kita dan memberikan melalui pemberian daripada donation. Tetapi kita tidak boleh terus menegur untuk donation sahajalah. Kita perlu bersama-sama memastikan gereja kita tidak mengalami kesusahan. Kamu sebagai ahli gereja mempunyai tanggungjawab kamu untuk tunaikannya. Dan tanggungjawab itu adalah besar. Dan saya berharap kamu akan bersama pastikan bahawa gereja kita tidak mengalami kesulitan, akhirnya mengalami masalah kewangan di mana kita tidak boleh buat apa-apa pun di dalam gereja. Saya bersyukur selagi ini Tuhan masih lagi sayang kepada kita disebabkan pelayanan kita dan pemberian kita kepada banyak orang yang memerlukannya. Saudara-saudari, fikirkanlah, semoga Tuhan akan terus memberkati kamu semua. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur untuk semua pemberian daripadamu. Kami bersyukur bahawa hari ini kami bersyukur untuk semua yang telah pun diberikan kepada kami. Kami berdoa
agar dalam apa yang kami lakukan ini Tuhan akan diberikan satu teladan di mana semua penantian kita ataupun apa yang kita perlu lakukan Tuhan akan terlaksana apabila kami menunaikan tanggungjawab kami terhadap kamu. Ajarilah kami Tuhan kalau kami lalai, ajarilah kami bagaimana anda melakukan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Bapa Syurgawi, kami bersyukur sekali lagi Tuhan atas kesempatan ini di mana kami dapat menyerahkan segala beban kami ke tangan Tuhan. Kami mau menyerahkan karena doa kami, karena kami percaya bahwa Engkau sedia menerima untuk segala doa kami. Pertama kami mau berdoa untuk bangsa dunia, terutama sekali komuniti Kristian yang sering kali dianiayai setiap hari. Kami berdoa untuk pembebasan mereka. Dan bagi negara-negara dunia yang mengalami masalah kesehatan karena virus corona, kami juga Tuhan menyerahkan negara-negara seluruh dunia ini supaya Tuhan masalah kesetan ekonomi dan juga sakit penyakit ini dapat dipulihkan dalam masa yang telah Engkau tentukan. Dan bagi negara Perancis kami juga mau berdoa dan menyerahkan negara ini ke tangan-Mu, terutama sekali meskipun dalam ada tantangan dan halangan daripada orang-orang ekstremis Islam. Seterusnya kami mau menyerahkan wilayah Asia Tenggara, Uskup Agung dan Keuskupan Asia Tenggara, Most Reverend Malthus Diocesan Bishop Dato' Eng Moh Heng, Archdeacon Ben Edward John, semua Archdeacon dan padri-padri gereja. Juga kami mau berdoa untuk Bishop baru kami, yaitu Enoch Stephen Abraham. Tuhan, biar Engkau terus mengurapi mereka dan menggunakan mereka dengan cara-Mu supaya mereka dapat melayan di tempat ini, terutama sekali di negara ini Tuhan, untuk menjangkau setiap jiwa-jiwa yang belum mendapat keselamatan daripada, khususnya Tuhan, biar pelayanan ini dapat dikembangkan setiap pelosok di negara kami. Kami juga mau menyerahkan gereja kami, St. Andrew ke tangan-Mu, Bika dan keluarga, ahli-ahli PCC, jemaat serta keluarga. Tuhan, berkati kami, biar kami terus menjadi satu keluarga dalam Kristus. Ya Tuhan, segala apa yang kami lakukan akan memuliakan nama. Bagi negara kita Malaysia, Tuhan kami mau berdoa untuk yang di-Pertuan Agong, Sultan-Sultan, Perdana Menteri dan Kabinet. Tuhan, biar negara kami ini Tuhan akan terus diberkati agar semua rakyat dan kaum dapat hidup aman dan damai. Biar kami dapat terus bebas memuji nama-Mu dan dapat terus Tuhan memuliakan nama-Mu di mana sahaja kami berada di negara ini. Pertama sekali COVID Tuhan, kami mau berdoa supaya Tuhan penularan COVID wabah yang semakin hari semakin meningkat Tuhan akan dapat dikurangkan, akan dibendung dengan cara di mana Tuhan segala kebijaksanaan mereka yang berkuasa Tuhan, Engkau yang memberikan kepadanya. Kita juga berdoa untuk mereka yang sakit dan memerlukan pertolongan, khususnya untuk pemulihan dan pertumbuhan sepenuhnya, yaitu Dekenis Samajaya, Dekenis Miming, Mr. Laza Kamalabai, Mr. Samuel, Mr. Philip, Madam Celama, Mr. Sarvana, Mrs. Linawati, Mr. Dayana, Mr. Pandianyadan, Madam Tema, Mr. Gabriel, Mr. Mary Laza, Reverend Doding Rito, Mr. Balasubramaniam, Mrs. Tabi, Mr. Dora Singham, Mrs. Ruth, Mr. Albert, Mr. Petrus Mering, Mrs. Prima Bilai, Ivan Ricky, dan Mrs. Bara Miswari. Begitu juga bagi keluarga dan
kawan-kawan kita yang menyambut hari lahir untuk bulan ini. Kami berdoa khususnya untuk Zuliza, Frederick, Sirai, dan Ariana. Tuhan, semoga Engkau memberkati dan terus Tuhan memberkati hidup mereka di masa yang akan datang. Hidup mereka akan terus Tuhan jadi saluran kepada berkat orang lain. Kami bersyukur Tuhan atas apa yang telah Engkau lakukan untuk hidup mereka. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Yesus berkata, "Datanglah kepada saya sesiapa yang menderita dan saya akan memberi jalan penyelesaian kepada kamu." Adalah kerana Allah mengasihi dunia ini sehingga diberikannya anak yang tunggal, dan barang siapa yang mempercayainya tidak akan menderita tetapi akan memperolehi kehidupan yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman dan berniat melaksanakan hukum-hukum Allah serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama kita nyatakan doa pengakuan dosa. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami yang di syurga, pencipta kami dan hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi Anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Pengampunan dosa. Allah yang Maha Kuasa mengasihi kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia kuatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Sekarang, kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan peraturan Yesus Kristus, Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu. Bersama kita nyatakan, begitu juga dengan kamu. Shalom semua. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh juru selamat kita. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikan kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita terima berkat Tuhan untuk minggu ini. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah, dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu, serta tinggal serta dengan kamu, sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera, layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin.
pengumuman untuk minggu ini. Semua pengumuman yang terdapat ataupun tercatat di dalam buletin akan diberitahu kemudian. Jadi pertama sekali berkenaan dengan caroling dan juga confirmation, ya. Jadi pihak gereja akan memberitahu kamu pada waktu yang terdekat. Jadi mulai minggu ini disebabkan oleh PKPB, Minggu Kebaktian Bahasa Malaysia akan berlangsung ataupun dimulai pada hari hari Ahad, ya. Hari Ahad jam 10 pagi. Kebaktian di dalam talian, ya. Jadi maksudnya kamu digalakkan mengikuti kebaktian Bahasa Malaysia jam 10 pagi pada hari Ahad. Dan yang kedua, minggu ini juga minggu persepuluhan. Jadi pihak gereja mengalu-alukan semua untuk terus memberkati gereja dengan menyumbangkan ataupun memberi uang persepuluhan seperti biasa. Untuk itu, kamu digalakkan membuat pemberian melalui transfer, ya, atau pada akaun St. Andrew. Kalau bagi sesiapa yang belum tahu akaun, nanti kita akan dalam WhatsApp kepada kamu ataupun WhatsApp dalam grup kebaktian B. Jadi rasa itu saja. Kalau tak ada apa-apa, ingat minggu ini dan seterusnya sampai PKTV berakhir, kita akan terus membuat kebaktian dalam talian. Oke, minggu ini minggu persepuluhan. Itu saja untuk kali ini. Mari kita berdoa untuk menutup mengakhiri kebaktian kita pada pagi ini. Bapa Syurgawi, kami bersyukur sekali lagi atas segala berkat yang telah kami terima melalui perjamuan suci tubuh dan darah Anak-Mu Yesus Kristus. Tuhan, kami berdoa supaya kami akan dikuatkan dalam kesehatan kami, dalam badan kami, di dalam iman kami. Sama sekali Tuhan, biar setiap orang yang mendengar dan mengikuti kebaktian pada pagi ini, Tuhan akan terus diberkati. Bapa, bagi mereka yang bekerja, biar Engkau terus juga memimpin mereka supaya apa yang mereka lakukan, Tuhan, dapat memberkati keluarga mereka dan sanak saudara, dan juga dapat memuliakan nama-Mu dalam melalui pemberian mereka, Tuhan. Bagi anak-anak kami yang belajar, Tuhan, kami mohon biar Tuhan akan memberkati pelajaran mereka dengan kebijaksanaan dari surgawi. Kami bersyukur Tuhan atas apa yang telah Engkau berikan kepada kami, yang akan kami terima di dalam hidup kami. Segala puji dan syukur kami berikan kepada-Mu. Kami serahkan semua ini ke tangan-Mu melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.